nama? Yes. Sarah. Yes. Itu yang 8 yang tadi dah jadi. Yang 8 orang sebenarnya daripada awal bersama di Borak Kopitiam. Jadi, hari ini bersempena episod terakhir Borak Kopitiam, kita bawakan ke semua bekas host Borak Kopitiam. Kita ada Anif Sean, Azri Faiz dan bekas kopi. Wow. Siapa ni? Dad. Wah, Johnny Depp. Sila. Wow. Azri Depp. Yo, what's up? Dan juga. I want my case. Kita bawakan daripada Houston. Yes. Oh, Houston. Kita ada Sarah Yusof. Yeah. Wow. Suara, ya? Mungkin mic kat sana on dia sebut lain. Okey. Kuat sikit mungkin. Kuat sikit mungkin Sarah. Sarah tengah sama tu. Dengar tak suara? Ah, boleh, okey. Boleh. Tapi jangan tutup the speaker, I think. Jangan tutup speaker. Sorry. Excited sangat. I'll be back on Borak Kopitiam. Yes. Yeah. Sarah kat sana pukul berapa tu? Nampak macam timing sama je. Sekarang 7.15 tapi sekarang sama. Jadi lambat gelap. Oh, 7.15 malam. Macam kat Indonesia. Hi everyone. Assalamualaikum. Alright, so guys, seperti yang kita nak umumkan tadi, episode last Borak Kopitiam, gang. Itulah, baru dengar. Macam sedih lah, sedih. Oh, baru dengar? Yang dijemput tadi? Masa dia jemput tu? Maksudnya, bila on the way sini baru, oh, this the last day. So, macam sedih lah. Rasa kamu nak buat perkongsian, perkembangan terbaru ke? Oh, ingat datang macam cerita pasal single terbaru. Ah, itu lah. Ingat macam tu. Punya tak, kan? Oh, nak janji. Alright, so sebenarnya hari ni memang kita nak throwback je balik. Yep. Dari hari pertama kita di Borak Kopitiam. Azri Faiz adalah antara yang masuk di tengah-tengah. Ah, betul. Hanif yang terawal dari awal. Mr. Fit. Yes, kalau nak tahu Mr. Fit, kekal fit. Mr. Fit, segment 1-2-3 steady. 1-2-3 steady. Itu. Okay, mungkin Hanif nak cerita dulu, Nip. Pengalaman ni kan, mula-mula dipanggil kan. Sebab awak memang instructor, memang seorang Zumba instructor. Zumba instructor. Memang setiap buat kat luar. Tapi tiba-tiba Borak Kopitiam panggil Hanif Sean datang buat instructor kat TV buat Zumba. Actually, terus terang takut tau. Really takut. Sebab tiba-tiba producer call, dia cakap, okay, kita nak you join untuk cakap mengenai kesihatan. Okay, nak cakap kesihatan tu okeylah, saya selesa. Tapi nak talk on TV dekat kamera yang tak ada orang kat belakang tu, I don't know what to say. Memang tak tahu nak cakap apa. It was so scary. Yeah. Memang takut. Takut. Tapi bila awak buat dulu, tak nampak macam takut pun. Memang cover. Dah habis 5 minit tu. Dah habis 5 minit tu, memang duduk kat belakang macam, memang macam tu je. Really takut. Really takut. Tapi lepas a few months, dah banyak kat sini kan, baru macam okeylah, dah biasa the vibe, get tengok belajar daripada you all semua kan. Dia macam okeylah. Settle. Okay. Kalau ikut kan, macam Hanif Sean, macam selepas masuk Mr. Fit tu, adakah orang kat luar kenal macam, you ni Mr. Fit? Ada. Yang paling best kadang-kadang kalau saya buat Zumba events dekat luar, mana-mana kan, diorang akan datang, terima kasih lah, makcik memang ikut, yang lutut tu dah lega dah sekarang. Lutut dia lega sekarang. Abang-abang cameraman pun kadang-kadang dah habis kan, dek, memang sedap dek rasa kaki lepas tu. So, okeylah, alhamdulillah. Berkesan lah kot rasanya. Saya baru nak tanya, lepas ni kita jumpa kerjaan nak tanya sikit. Boleh. Apa masalah? Perut buncit ni. Paling banyak orang minta. Macam nak kempiskan perut kan? Tapi okeylah. Alhamdulillah. Saya pun boleh ajar kan, badan. Hanif dia ajak exercise kan? Bukan mengurut kan? Bukan. Tak ada. Tapi bila makcik datang, sedap. Itu part of the treatment lah. Part of the treatment memang kan, kalau perlu urut, kita urut. Tapi bukan sepenuhnya. Ya, yeah, okey. Itu untuk Hanif lah. Kalau untuk Faiz sendiri kan. Nampaklah evolusi tu menjadi sama. Evolusi. Wow. Okey, macam apa sih? Macam still ingat tak macam first experience berada dalam Borak Kopitiam? Tapi actually first time tu agak cuak. Saya ingat lagi my first time was with Fifi. Itulah Fifi. My first episode dengan Fifi. So memang best lah masa tu bila dapat tengok studio yang macam ni lah, meriah apa semua kan. Mula-mula kita terfikir juga, what kind of show is this kan? Tapi bila kita masuk, kita dapat host for a few episode lepas tu, macam, gempak saya benda ni. Tapi
okay lah. It's a stepping stone juga ah for Faiz kan to go live tu je lah. Yeah, tapi awak sebelum ni bukannya host biasa-biasa. Ya ke? Pasal dia puji. Tak, dia antara legend. Legend. Dah tua bunyi dia. Berapa lama simpan rambut dia? Ini about one year. Tapi memang saya memang boleh relate lah, memang boleh faham benda tu kan. Bila kita masuk kan, episod pertama yang kita buat kan dalam satu show yang macam ni kan, yang dah establish, yang dah lama dah kan. Lepas tu kita yang masuk episod pertama tu memang cuak kot, memang takut kot. Pressure dia. Memang takut kan. Even saya datang sini kan buat mock run kan, maknanya kita buat rehearsal lah untuk test. Even yang tu kita berdebar, kita takut. Berdebar. Tapi sekali pun debor lagi. Last episode ni debor tak? Takutlah. Yang kita kena lain. Dia suka. Sebenarnya, kita dah bertadi duduk cerita-cerita. Kita ada Sarah Yusof. Sarah, half Kelantan. Dengan kita dekat Borak Kopitiam. Sarah, jomlah share antara momen paling manislah Sarah dengan Borak Kopitiam. Sarah banyak sangat kenangan manis dekat Borak Kopitiam. Tapi salah satu kenangan manis yang Sarah rasa bukan saja Sarah yang experience that, tapi host lain, di mana kita berpeluang untuk interview ramai orang dari pelbagai lapisan. Betul tak? Contohnya daripada seorang baker kepada saya sangat teringat masa saya interview YB Puan Nur Izzah ataupun Menteri Besar Selangor kita, YAB Amerudin. So, kalau bukan Sarah sebagai pengacara, Sarah tak akan dapat pengalaman sebegitu. Jadi, Sarah berterima kasih kepada all the team Borak Kopitiam yang memberi Sarah peluang untuk have this moment. And also, sebenarnya team Borak Kopitiam ni, kami sebagai macam satu keluarga. Kita sangat honest with each other. We really had fun together. So, sepertinya setiap kali Sarah bersiaran, bila balik itu macam eventnya. Macam tu. That's what I felt lah. So, bila Sarah terpaksa tinggalkan Borak Kopitiam untuk pergi ke Houston, memang sangat sedih. But I'm very fortunate sebab dapat kongsi pentas Borak Kopitiam bersama semua Borak Kopitiam and to see how Borak Kopitiam evolve from here to that. So now, walaupun dah episode terakhir, I feel proud that I was a part of Borak Kopitiam. Wow. So, thank you all. Alright, Sarah, dengar sikit logat Texas tu. Dah tukar logat eh? Mana logat Texas dia? How are you, y'all? Yeah. Okay, sebelum kita borak panjang lagi dengan Faiz, Anif dan juga Sarah.